semua. Saya Cikgu Tan. Dalam video ini, Cikgu akan menerangkan esei bab 3 Analisis Permintaan Agregat Penawaran Agregat. Bahagian ini merupakan bahagian yang kedua. Sama-sama kita lihat soalannya, iaitu berbantukan gambar rajah permintaan agregat penawaran agregat ADAS, terangkan kesan peningkatan teknologi terhadap tingkat keseimbangan pendapatan negara. 10 markah. Soalan ini merupakan klon STPM 2010 soalan 9. Uraian kesan peningkatan teknologi iaitu yang pertama, keseimbangan asal. Ia dicapai di E0, AD0 sama dengan AS0 pada harga P0 dan Y0. Langkah yang kedua iaitu situasi dan peralihan, di mana apabila berlakunya teknologi meningkat, daya pengeluaran meningkat, kos pengeluaran turun, gelok AS beralih ke kanan, iaitu dari AS0 menjadi AS1. Langkah yang ketiga iaitu proses. Pada harga P0, berlakunya lebihan AS sebanyak E0A. Harga turun dan pada langkah yang keempat iaitu keseimbangan baharu dicapai di titik E1 pada AS1 sama dengan AD pada Y1 dan P1. Langkah yang kelima iaitu kesan. Harga turun dan pendapatan negara benar turun. Sila ikuti step by step iaitu ASPPKK iaitu asal, situasi dan peralihan, proses, keseimbangan dan kesan. Baik, kita lihat untuk melukiskan rajah. Yang pertama, kita akan melabelkan paksi di mana paksi X sebagai pendapatan negara benar ataupun kita boleh melabelkan dia sebagai keluaran negara benar. Untuk paksi Y, iaitu kita akan melabelkan sebagai harga dan kita melabelkan O origin. Step pertama, lukiskan AD0. Step yang kedua, lukiskan AS0. Step yang ketiga, labelkan E0 pada harga P0 dan Y0. Step yang keempat, iaitu lukiskan AS yang beralih ke kanan dari AS0 menjadi AS1. Step yang kelima, iaitu labelkan P1 pada harga P1 dan pendapatan negara benar pada Y1. Step yang keenam iaitu kita akan melukiskan arah iaitu P0 turun menjadi P1 dan Y0 meningkat menjadi Y1. Langkah yang ketujuh iaitu pada harga P0 kita akan melabelkan dan panjangkan daripada P0 dan panjangkan garisan putus-putus dan kita melabelkan titik A. Rajah ini adalah 2 markah. Kesan peningkatan teknologi iaitu yang pertama apabila teknologi meningkat, iaitu yang kedua daya pengeluaran meningkat. Ketiga, kos pengeluaran turun. Dan yang keempat iaitu AS beralih ke kanan. Kesannya harga turun, Y naik. Huraiannya yang pertama iaitu keseimbangan asal. Keseimbangan asal dicapai pada titik E0 apabila AD0 sama dengan AS0. Satu markah. Tingkat harga pada P0 dan pendapatan negara benar pada Y0. Satu markah.
Langkah yang kedua yaitu situasi dan peralihan. Apabila berlaku peningkatan teknologi, kos pengeluaran berkurang. Satu markah, geluk AS beralih ke kanan dari AS 0 ke AS 1. Satu markah. Langkah yang ketiga iaitu proses. Pada harga P 0, berlaku lebihan AS sebanyak E 0 A. Satu markah. Ini menyebabkan harga turun. Firma menambahkan keluaran. Satu markah. Seterusnya, langkah yang keempat iaitu keseimbangan baharu. Proses ini berterusan sehingga keseimbangan baharu dicapai di titik E1 apabila AS1 sama dengan AD0 pada pendapatan negara benar Y1. Satu markah. Langkah yang kelima iaitu kesan. Kesannya, harga turun dari P0 ke P1 dan pendapatan negara benar meningkat dari Y0 ke Y1. Satu markah. Baik, kita lihat ringkasan kesan peningkatan teknologi ataupun peningkatan AS dan penurunan harga bahan mentah. Yang pertama iaitu asal. Pada E0, AD0 sama dengan AS0, pada P0 dan Y0. Langkah yang kedua di mana kita perlu ikut kepada situasi. Sekiranya soalan memberi tentang teknologi, maka kita akan mengubahsuaikan situasi ini. Teknologi meningkat, daya pengeluaran meningkat, kos pengeluaran menurun. Sekiranya situasi diberi iaitu peningkatan AS, maka kita akan ubah suai situasi. Dan penurunan harga bahan mentah, kita akan ubah suai situasi mengikut soalan. Di mana apabila berlakunya teknologi meningkat, daya pengeluaran meningkat, kos pengeluaran menurun, geluk AS beralih ke kanan dari AS0 menjadi AS1. Langkah yang ketiga iaitu proses. Pada harga P0, berlaku lebihan AS sebanyak E0A, harga turun. Langkah yang keempat iaitu keseimbangan baharu. Di titik E1, pada AS1 sama dengan AD, pada Y1 dan P1. Langkah yang kelima iaitu kesan. Kesannya harga turun, pendapatan negara benar turun. Sila ikuti step by step iaitu A, asal, S, B, situasi dan peralihan, P, proses, K, keseimbangan dan juga K, kesan. Baik, kita lihat soalan mirip untuk klon STPM 2009 soalan 10. Anda boleh cubakan soalan ini iaitu berbantukan gambar raja permintaan agregat, penawaran agregat, ADAS. Terangkan kesan peningkatan penawaran agregat terhadap ekonomi. 10 markah. Soalan yang kedua pula ialah soalan mirip STPM 2013 soalan 23, iaitu soalannya berbantukan gambar raja permintaan agregat, penawaran agregat, ADAS. Jelaskan bagaimana peningkatan kemahiran buruh mempengaruhi keseimbangan pendapatan negara. 10 markah. Sila cuba untuk menjawab soalan ini agar anda dapat memahirkan diri untuk menjawab soalan bagi analisis ADAS ini. Cuba, jangan tak cuba tau. Takkan ini
ini sahaja untuk perkongsian kali ini. Jangan lupa like, subscribe dan share dengan rakan-rakan anda yang lain YouTube channel Cikgu Tang sekiranya video ini membantu anda dalam pembelajaran. Terima kasih. Semoga bermanfaat kepada semua. Bye-bye.